Assalamualaikum dan hello. Hari ni kita buat Beluga Spagetti. Saya akan tunjukkan bahan-bahan dia untuk resepi ini. Bahan pertama adalah tomato yang telah dikisar. Ini adalah garam. Sebelah adalah serbuk lada hitam. Herba thyme, gula, bawang putih, daun basil, air, cendawan tiram. Ini adalah optional ya. Minyak zaitun, tomato puree, cream fresh, yang besar bulat ni bawang, yang ini adalah kacang beluga, warna hitam tapi bentuk macam kaviar ya. Baca description saya kalau nak tahu apa itu kacang beluga. Baiklah, jom kita mulakan resepi spaghetti beluga ini ya. Mula-mula kupas dan potong kulit bawang tersebut ya. Kemudian potong secara biasa. Kemudian potong bawang putih. Mula-mula panaskan minyak zaitun. Kemudian goreng semua bawang termasuk garlic ya. Kacau bawang-bawang tersebut. Masukkan tomato puree. Diikuti dengan cendawan tiram. Masukkan kacang beluga berserta dengan tomato yang dikisar tadi. Masukkan cream fresh. Air. Kacang sebati, kemudian masukkan gula dan thyme, garam secukup rasa, dan juga pepper. Biarkan dalam 15 minit atau 20 minit. Sekarang kita rebus air untuk spaghetti. Sedikit garam. Ikut arahan pada packaging spaghetti tersebut. Set timer. Masukkan daun basil. Nak masukkan irisan keju pun boleh. Kacang sebati.
Sekarang spaghetti dah masak. Anda juga boleh letakkan grated cheese sekali lagi. Hiasi dengan daun basil kalau ada. Anda juga boleh menggunakan daun basil yang kering. Terima kasih kerana sudi menjenguk channel kami.